Perkhidmatan awam merupakan tonggak kepada pembangunan rakyat dan negara dalam usaha menjadi sebuah negara maju. Selaras dengan aspirasi kerajaan agar perkhidmatan yang diberi adalah bertaraf dunia. Penjawat awam yang berpotensi, berdaya saing dan berkualiti memainkan peranan yang penting dalam menjadikan perkhidmatan awam Malaysia cemerlang, gemilang dan terbilang. Sebagai usaha yang berterusan ke arah menjadi sebuah negara terbilang, penerapan nilai-nilai murni di kalangan pegawai perkhidmatan awam sangat diberi perhatian yang serius oleh kerajaan. Nilai-nilai murni ini boleh dipamerkan melalui pemikiran, tingkah laku, sikap dan emosi seseorang pegawai awam. Nilai dan amalan yang negatif termasuk salah laku gangguan seksual perlu dicegah agar ia tidak menjatuhkan imej pegawai awam dan organisasi. Isu gangguan seksual di tempat kerja, walaupun dianggap sebagai satu isu yang remeh, ia boleh menjejaskan produktiviti dan menggugat keselamatan serta kesejahteraan pegawai awam jika tindakan pencegahan tidak diambil. Justru bagi tujuan mendidik, memberi kefahaman dan sebagai tindakan pencegahan kepada pegawai awam dan organisasi, satu perkeliling perkhidmatan berhubung garis panduan mengendalikan gangguan seksual di tempat kerja dalam perkhidmatan awam telah dikeluarkan oleh Jabatan Perkhidmatan Awam Malaysia. Melalui perkeliling perkhidmatan bilangan 22 tahun 2005 yang berkuat kuasa pada 26 Ogos 2005, Jabatan Perkhidmatan Awam Malaysia berharap ia dapat memelihara perhubungan di tempat kerja agar lebih harmoni, saling hormat menghormati dan meningkatkan nilai budi bahasa serta integriti pegawai awam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Cik Natif. Cik Natif dari mana ni? Jumpa kawan di Jabatan Perancangan tadi. Wah, khusyuk membaca apa yang dia baca tu? Perkeliling perkhidmatan garis panduan mengendalikan gangguan seksual di tempat kerja dalam perkhidmatan awam. Tak sedap lah Cik Natif datang. Sekarang dah tak takut lagi dah? Lepas baca garis panduan ni dan dah tahu hak kita, yalah, apa yang nak ditakutkan lagi kan? Saya nampak Nuraini pun dah lebih berkeyakinan sekarang. Taklah Cik Latif. Tapi bila baca garis panduan ni, teringat juga kisah lama tu. Masuk. Cik Rahim. Duduk Indah. Terima kasih. Ni saya kenalkan. Ini Cik Nuraini Samad, kerani baru kita. Hai, saya Linda Barudin. Apa khabar Cik Linda? Khabar baik. Ini Cik Nuraini. Kalau Cik Nuraini ada apa-apa masalah, jumpa dengan Linda. Dan Linda, tunjukkan Nuraini tempat dia tu dan kenalkan pada semua kakitangan di sini. Okey, tak ada masalah. Baik. Cik Sri, kerja baru kita, Nuraini. Khabar. Baik. Ya,
ni semua tu kan sama tu tempat mereka ya. Cik Ghazali. Ha, ya. Ini saya kenalkan kerja baru kita, Cik Nuraini. Pekerja baru, alhamdulillah bertambah lagi satu keluarga kita di sini. Saya Ghazali. Kalau ada nak tanya apa-apa berkenaan dengan kerja pun boleh tanyalah. InsyaAllah saya boleh bantu. Hello, selamat datang. Saya Guna Segeran. Guna pun boleh panggil, Segeran pun boleh panggil. Ha, dah kahwin ke belum? Oh, cantiknya. Tentu masih anak dara lagi kan? Hei, sahak, sahak. Itulah dia. Saya sahab bin Selamat. Saya Nuraini. Selamat datang dan selamat bekerja di unit ini. Boleh saya bantu? Saya nak print kertas tu tapi dia tak nak keluar. Tak nak keluar? Mungkin printer ni tak kenal lagi dengan orang baru yang nak menggunakannya. Mari saya tolong. Tunggu sikit. Keluar pun. Amboi-amboi sahak. Awak ni tadi nak menolong ke nak masuk jarum? Orang baru mestilah kita tolong Cik Linda. Tapi kalau pertolongan itu dia hargai, kan lebih baik. Pandailah awak tu. Nuraini, surat yang bos suruh type tu dah siap dah? Dah siap ni dia. Terima kasih. Terima kasih Encik Sahab. Sama-sama. Tanpa saya sedari, hari pertama saya bekerja pun saya dah mula diganggu. Baik secara lisan maupun fizikal. Tapi ramai yang tak tahu bahawa dengan sengaja kita merapat atau menyentuh maupun berkata berkenaan dengan tubuh badan seseorang, itu juga dikira sebagai gangguan seksual. Kalau kita dah baca garis panduan ni, kita boleh dapat tahu semuanya. Tapi awak jangan ingat pekerja saja yang diganggu. Bos-bos juga pun kadang-kadang jadi mangsa gangguan pekerja juga. Terutama sekali, bos-bos lelaki. Saya luluskan yang dua dulu. Kan awak dah ambil cuti dulu? Tak, Encik. Itu hari saya angkat cuti nenek sakit. Ini saya cuti punya untuk Diva Bali. Selamat jumpa balik. Tak ada Encik, 2 minggu lagi mau tiba balik. Ini saya angkat dulu, takut orang lain angkat. Terima kasih Encik. Cik Rahim, ini dia surat dia yang Cik Rahim nak tadi. Macam mana dengan kerja Nuraini? Okey, not bad. Bagus. Awak boleh sambung kerja? Alah, Cik Rahim ni macam nak halau saya je. Linda, saya tengah banyak kerja ni. Saya datang sini pun pasal kerja juga. Cik Rahim kan buat saya. Apa ni, Linda? Cik Rahim, orang rumah Cik Rahim kan dalam pantang kat kampung kan? Cik Rahim tak sunyi ke seorang-seorang duduk kat rumah? Tak baik, Linda, awak buat macam ni.
Sekurang-kurangnya awak hormatlah status saya kat sini. Cik Rahim, kalau Cik Rahim sunyi kan, malam ni kita keluar makan malam nak? Lila. Tolonglah Linda. Boleh tak awak tolong keluar dari sini? Eh? Tolong keluar dari sini. Cik Rahim ni, saya nak ajak keluar makan je, bukannya apa-apa pun. Tapi kalau orang tak sudi, nak buat macam mana? Tak susah kita kan? Nasib baiklah bos tu kuat imannya kan Cik Latif. Kalau tidak tak tahulah. Tapi ada juga bos yang ugut pekerja supaya berikan layanan seks. Ada ke macam tu? Ada. Itu lagi jelaskan kau seksualnya. Kononnya kalau si pekerja tu tak ikut pelawaan seksi bos tu, si pekerja tu tak akan dapat apa-apa faedah-faedah yang dia sepatut dapat. Nasib baiklah saya dapat bos yang baik macam Cik Rahim tu. Tapi Cik Latif, ada pula kaki tangan yang tak baik. Tak baik macam mana? Kan dah 1:10 ni dah masuk waktu makan. Awak kena makan. Saya belum lapar lagi Encik Rahim. Lagipun saya nak siapkan kerja ni sikit. Ini lagi penting. Kalaulah semua pekerja macam awak ni, negara kita ni akan lebih maju. Tak apalah. Awak teruskan kerja awak. Saya dah lapar ni. Saya pergi dulu eh. Nurani, awak tak pergi makan lagi kah? Belum lagi Cik Linda. Kalau awak belum makan, ada orang nak belanja tau. Eh, tapi dah pukul berapa sekarang ni? Kalau sekarang tak sempat, lepas waktu pejabat boleh kan? Boleh. Tapi siapa yang nak belanja saya tu? Cik Linda kah? Eh, saya kan perempuan. Takkan saya nak mengurut awak pula? Habis tu siapa? Cik sahab kita tu. Cik sahab, saya di sini untuk bekerja. Bukannya nak bercinta. Tunggu. Nampaknya awak ni dah bertepuk sebelah tangan. Cik sahab. Sombong eh. Tak apa. Ni sahak tu tak? Silap hari bulan bukan tangan saja bertepuk. Kaki pun boleh bertepuk sama tu tak? Dah gagal ni sini pun dah nak belagak juga. Tak apa. Lepas ni kita tengok. Siapa di antara kita, kita dua ni, yang akan berjaya untuk mendapatkan idaman dia. Okey. Kita tengok siapa yang dapat dulu. Tapi siapa yang tak dapat, kena tanggung makan tengah hari sebulan. Boleh? Boleh, tak ada masalah. Awak tu, awak mampu ke sahab? Kalau tak boleh bayar dengan duit, kan boleh bayar dengan cara lain kan? Awak ni nakal lah. Tak tahu lagi. Orang kalau dah suka seorang tu sanggup lakukan apa sahaja. Masih bayar awak tak layan dia. Saya ke sini untuk kerja Encik Latif. Buat apa nak layan semua tu? Betul lah tu. Tapi awak tahu tak maksud dia nak bayar dengan cara lain tu? Saya faham Encik Latif. Dalam garis panduan ni pun ada menyatakan gangguan jenis tu, iaitu meminta layanan seksual daripada orang lain. Tapi dia gurau je lah Encik Latif. Bergurau atau tidak, dan perkara macam ni kita kena ambil serius. Lepas tu dia ganggu awak lagi. Nazli, tak ada balik? Okey, balik.
Sini, sini. Yeah. Nanti jap. Nak guna? Balik dah. Allah, awal sangat nak baliknya. Saya temankan hari ni. Tak apalah, dah ada orang tunggu dah. Aduh, ni lah cantik-cantik ni. Jomlah, teman kan. Balik sama. Ha? Tak apa, saya balik dulu. Nantilah. Apa ni? Sri. Alah, saya gurau je. Ni, boleh saya temankan? Eloklah juga awak tak layan ada lagi lepas tu. Tapi awak tahu tak? Menarik tudung, bersentuhan, memegang dan mencubit antara pekerja lelaki dan perempuan, satu gangguan seksual juga. Walaupun secara bergurau? Bergurau biar ada batasnya. Dan kalau kita mungkin suka dan tak kisah, tapi mungkin tidak pada orang lain. Tambah pula kita ni orang Islam. Tentulah tak manis dan dilarang, bukan? Betul juga tu. Lepas tu ada diganggu Nuraini lagi? Kali ini melalui lisan pula. Abang nak beritahu sikit lah. Apa dia? Seluar dalaman ni koyak. Apa ni? Sebelah sini. Mana? Sebelah aku. Sini. Kalau dah koyak, macam mana kaki dah masuk? Cik Sahak, tak suka dah bergurau macam ni. Boleh tolong typekan untuk saya? Letak je lah kat situ. Sombongnya. Tak pandang pun, marah lagi eh. Senyum sikit. Dia buat isyarat macam tu pada Nuraini ni? Ya, Cik Latif. Hei, geli-geleman lah saya. Ya, awak tahu tak? Yang isyarat macam tu satu gangguan seksual. Saya tahu. Dalam garis panduan ni pun ada menyebut. Itu ialah gangguan seksual secara isyarat. Awak ni Nuraini, asyik termenung, resah, macam ada sesuatu yang tak kena. Saya ni dah tak tahan Cik Linda. Saya dah tak tahan lagi dah. Tak tahan? Ah, kalau nak buang air tu tandas tu. Pergi sebab kan berterabu kat sini yang. Bukan itulah Cik Linda. Habis tu kenapa? Saya ni dah tak tahan dengan Cik Sahak tu lah. Oh, Cik Sahak yang suka kacau awak tu. Nuraini, dia kan memang suka bergurau. Cik Linda, ini bukannya bergurau tau tak? Ini namanya gangguan, gangguan seksual. Nuraini, awak anggap semua ni serius ke? Mestilah. Dan kalau lepas ni diganggu saya lagi, saya akan buat laporan polis. Nanti dulu. Takkan sampai macam tu sekali Nuraini. Nak report polis ni. Tak apa, macam ni lah.
Saya akan bawa perkara ini ke tengah. Okey? Awak jangan risau. Terima kasih banyak-banyak, Encik Linda. Saya minta maaf sebab saya tak ada tempat lain nak mengadu selain pada Encik Linda. Tak apa. Tak ada masalah. Dahlah, makan tu. Asyik masam-masam daripada rezeki tak baik tau. Jom makan. Bazir je. Langkah Nuraini mengadu kepada pegawai lain itu sebenarnya satu langkah yang bijak. Bermakna Nuraini cuba menggunakan orang ketiga. Ada apa ni, Lina? Sebenarnya saya nak ceritakan pasal Nuraini. Kenapa dengan Nuraini? Hei, lepas je daripada tu, makin melampau pula si Sahak tu. Melampau macam mana? Assalamualaikum. Ada siapa duduk sini? Boleh saya duduk sini? Silakan. Terima kasih. Saya selalu perhatikan cik. Perhatikan saya? Jangan salah sangka. Maksud saya selalu nampak Cik duduk bermurung kesorangan di kantin ni. Dan saya juga selalu nampak Cik diganggu oleh seorang lelaki. Siapa nama lelaki tu? Dia satu pejabat dengan saya. Jadi Encik ni tahulah ya masalah saya. Saya lagi. Saya Nuraini. Taklah Cik. Sejak saya mula kerja kat sini, saya sering diganggu dengan email, gambar lucah, SMS mencarut. Malulah saya nak cakap, Encik. Sampaikan benda-benda tu boleh buat saya jadi takut. Fobia, panik. Entahlah, Encik. Saya dah tak tahu nak cakap macam mana lagi dah. Itu kesan psikologi, Nombor. Nurani tahu hak Nurani sebagai pekerja? Saya pun baru je kerja, Encik Latif. Manalah saya tahu semua tu. Ada pernah baca garis panduan mengendalikan gangguan seksual di tempat kerja dalam perkhidmatan awak? Tak pernah pun. Gangguan seksual boleh memberikan kesan negatif kepada semangat pekerja dan prestasi pekerja. Menurut anda tahu tak, kalau seseorang pegawai awam melakukan gangguan seksual, dia boleh dikenakan tindakan tertib kerana melanggar peraturan 4A, peraturan pegawai awam.
dan dalam garis panduan itu juga ada dinyatakan jenis tindakan yang boleh diambil oleh pekerja yang mengalami gangguan seksual. Habis tu apa yang saya kena buat sekarang ni, Cik Latif? Laporkan kepada pegawai atas. Saya dengar dan terima aduan ini. Saya ada hak untuk mempertahankan maruah dan harga diri saya. Betul kan, Cik Rahim? Betul. Saya faham. Sekarang ni awak ada bukti. Bukti? Kalau gangguan secara fizikal, lisan atau isyarat tu memanglah saya tak ada bukti, Encik Rahim. Encik Rahim boleh baca SMS dalam telefon saya ni, dan Encik Rahim juga boleh buka dan baca email yang saya terima. Sampaikan gambar lucah pun dihantar ke saya. Saya faham hak awak telah diganggu. Tapi percayalah, aduan dan bukti yang awak kemukakan ini saya akan siasat dan pandang serius. Dan sekarang ni awak tolong saya isikan borang ni. Borang apa ni, Encik Rahim? Borang aduan salah laku gangguan seksual. Jangan risau, segalanya rahsia. Kebenaran biarpun pahit, kita kena tegakkan. Selepas je mendapat penerangan daripada Encik Rahim, saya rasa lega sangat. Lepas tu awak dah betul-betul selamat ke? Tak adalah, Encik Latif. Lepas je sahak disiasat, dia jadi betul-betul macam macam syaitan bertopeng kat manusia. Karen. Saya dah dengar banyak aduan tentang perangai dan tingkah laku kamu. Sekarang dah terbukti nyata depan mata saya. Kali ini kamu takkan terlepas. Bagaimana Nuraini sekarang? Sekarang ini saya rasa bebas sangat. Saya dah mula selesa bekerja. Saya dah bebas untuk bergaul dengan orang ramai. Malah hubungan antara saya dengan keluarga dah jadi makin intim. Kategori gangguan seksual yang diperuntukkan dalam Peraturan 4A Peraturan Pegawai Awam adalah seperti berikut. Cubaan untuk merapati orang lain secara seksual, meminta layanan seksual daripada orang lain, gangguan seksual yang mengugut, dan gangguan seksual yang menyinggung atau menghina. Kala pelakuan, keadaan atau perbuatan yang terjumlah kepada gangguan seksual ialah gangguan secara lisan, gangguan secara isyarat iaitu bukan lisan, gangguan secara visual, gangguan secara fizikal dan gangguan secara psikologi. Tindakan yang boleh diambil sekiranya berlaku gangguan seksual. Tidak mengambil apa-apa tindakan. Mendapatkan maklumat atau bantuan untuk menyelesaikan kes secara tidak rasmi. Membuat aduan rasmi kepada kaunselor atau pegawai kaunseling. Membuat laporan rasmi untuk tujuan tindakan tata tertib dan atau membuat laporan polis. Gangguan seksual memberi kesan negatif kepada kesan kerjaya, kesan kepada masyarakat, kesan fisiologi, kesan psikologi dan kesan keruntuhan akhlak.